سلم على سيدنا مولانا kita lafaz jazakumullah khairan kathira jazak kepada Yang Mulia Tuan Haji Idris yang sudi datang berkunjung ke teratak kita di Pusat Tafiq Aramah ini, datang membawa rezeki pula kepada kita, memberi sumangan keuangan, berterawih bersama dengan kita. Subhanallah, satu kurnian Allah kepada kita semua. Allah tanamkan dalam hatinya sifat kasih, cinta dan sayang kepada kita. Datang jauh daripada Brunei, naik kapal terbang, kena bayar. Kemudian daripada Kota Kinabalu ke sini 2 jam lebih, meretas bandara Kuroka yang berkabus, juga kena bayar tambang bas. Kemudian nak balik lagi ke KK Kota Kinabalu, kena bayar tambang bas, meretas bandara Kota Kinabalu. Dari segi keselamatan diri, kemudian semalam pula tidur di apa nama di hotel, maksudnya kena bayar belaka. Jadi datang semata-mata kerana Allah Ta'ala nak ziarah kita, nak tengok kita. Harapan Tuan Haji lah nak tengok kita berjaya menjadi hufaz yang alim. Nak tengok kita berjaya. Bukan datang nak tengok kamu saja-saja, tapi nak tengok selepas ini kejayaan tersebut. Selagi usia beliau ada, bila nak lihat kita berjaya dalam bidang yang kita ceburi hari ini. Boleh semua? Boleh. Boleh. Dengan itu, kita hari ini doa sama-sama pada Tuan Haji. Dia datang ni. Kalau hal lain dia orang hantar gitu, tak nampak. Ni nampak Tuan Haji. Doa bersama kita kepada beliau supaya Allah hiasi dirinya dengan kesihatan, kemanisan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian hidup dalam rumah tangga mawaddah warahmah, berkasih sayang daripada mula kahwin hingga ke hujungnya dan sampai ke jannah bersama anak-anak. Juga Allah pemudahkan beliau dalam mahsyarnya nanti, dalam barzahnya nanti, dalam padia hisabnya nanti, dalam timbangan amal, datang tiang-tiang sirat, dan Allah izinkan beliau untuk mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya menjamah syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Kita minta, kita doa sama-sama. Ayah saya Syahrul, doa ya, selamatlah insyaallah. Silakan. اللهم ادعوني استجب لكم واعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين امين اللهم انا نستغفرك سما ديننا وايماننا وعقولنا واعمالنا واولادنا اللهم اغفر لنا وارحمنا ووالدينا ومشايخنا ووالدينا وإخواننا وأخواتنا ومن حشد بيننا والمؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من
تقبل الله منا ومنكم منا ومنكم تقبل يا كريم.